Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Mazrona Kalinggalan dalam Berita Pagi Sabah edisi Jumaat 10 September 2021. Kerajaan Negeri mahu prosedur operasi standard SOP dalam sistem tindak balas kecemasan Malaysia MERS 999 dipermudahkan termasuk menyambung terus panggilan ke nombor atau daerah dan negeri yang terbabit khususnya di Sabah. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Nor berkata setiap panggilan ke MERS 999 sememangnya membabitkan hal kecemasan dan dalam keadaan seperti itu tiada masa untuk memberi semua maklumat yang di perlukan. Datuk Haji Ji dalam kenyataan di Kota Kinabalu berkata apabila MERS 999 tahu panggilan adalah dari Sabah dan ada kecemasan, pihak tersebut sepatutnya sambung ke pihak yang berkaitan seperti balai bomba di daerah atau negeri terbabit atau memberikan nombor telefon yang boleh dihubungi. Beliau mengulas mengenai kejadian pada awal pagi Selasa lalu membabitkan empat sekeluarga yang rentung dalam kebakaran rumah mereka di Taman Hungap, Penampang. Datuk Haji Ji berkata kejadian itu amat menyedihkan kerana isu keselamatan seperti kebakaran tidak seharusnya dirujuk ke Kuala Lumpur terlebih dahulu hingga mengambil masa untuk menyelamatkan mangsa. Pada masa sama, Ketua Menteri turut meminta orang awam menyimpan nombor penting seperti balai polis, bomba dan hospital di kawasan masing-masing untuk memudahkan mereka meminta bantuan jika ada kecemasan. Usahawan industri kecil dan sederhana IKS negeri ini harus memanfaatkan sepenuhnya inisiatif program Global Entrepreneur One Stop Center GLOPEC bagi memperluaskan lagi pasaran produk sekaligus meningkatkan potensi perniagaan. Program dibangunkan hasil kerjasama strategik antara Kumpulan Yayasan Sabah dan Unit Peneraju Agenda Bumi Putra Teraju. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Ji Nor berkata program tersebut membuka peluang kepada usahawan IKS Sabah dalam kalangan B40 dan M40 untuk memasarkan produk keluaran mereka sehingga ke pasaran antarabangsa. GLOPEC memberi penekanan kepada aktiviti rantaian secara menyeluruh merangkumi peningkatan pengeluaran, pengumpulan hasil, pemprosesan dan pemasaran lebih sistematik. Datuk Haji Ji yang juga pengerusi Lembaga Pemegang Amanah Yayasan Sabah berucap demikian ketika melancarkan program GLOPEC di bawah dana pembangunan usahawan Bumi Putra secara maya di Kota Kinabalu. Sementara itu, pengarah Yayasan Sabah, Datuk Ghulam Haidar Khan Bahadar yakin program tersebut merancakkan lagi ekonomi negeri dengan peluang perniagaan lebih luas kepada Bumi Putra. Perkembangan semasa COVID-19, Sabah mencatatkan 2,298 kes positif baharu COVID-19 semalam, meningkat 231 kes berbanding 2,067 kes pada Rabu. Ia menjadikan jumlah kumulatif kini 167,737. Saringan kontak rapat kekal penyumbang utama kepada kes harian dengan 1,294 kes, diikuti saringan bergejala 723 kes dan saringan kluster 56 kes. Selebihnya menerusi saringan bersasar 13 kes dan lain-lain 212 kes. Menurut kenyataan Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan, Datuk Seri Panglima Masih Dimanjun, 2,103 kes daripada kes baharu melibatkan warga negara dan selebihnya bukan warga negara. Majoriti jangkitan COVID-19 semalam, iaitu 1,457 kes, membabitkan individu berumur antara 18 hingga 59 tahun. Jangkitan turut melibatkan 27 bayi berumur kurang daripada setahun dan 164 kes kanak-kanak yang berumur 5 tahun ke bawah. Datuk Masidi yang juga jurucakap COVID-19 bagi negeri Sabah memaklumkan 22 lagi kes kematian direkodkan dan satu kluster baharu dilaporkan iaitu kluster Rapak Ranau. Kluster dikategorikan sebagai kluster jenis komuniti. Kes indeks adalah seorang wanita 81 tahun merupakan pemerintah
pemilik bangunan gerai sewa yang sering datang melawat di gerai subindeks. Kes indeks kemudiannya disahkan positif di sebuah klinik swasta pada 23 Ogos selepas bergejala sejak 22 Ogos. Mengenai penguatkuasaan SOP, Datuk Masidi berkata 67 kenderaan diarah berpatah balik daripada 24,439 kenderaan diperiksa di 109 sekatan jalan raya di seluruh negeri semalam. Turut dikeluarkan 29 kompaun melanggar SOP COVID-19. Baik, sebelum ke berita seterusnya, kita ikuti statistik terkini kes COVID-19 mengikut daerah dan kadar vaksinasi bagi Sabah. Polis Sabah berjaya menumpaskan sindiket pengedaran dan penyeludupan dadah terbesar di negeri ini apabila merampas 303.15 kilogram dadah jenis syabu bernilai 10.91 juta ringgit di Kampung Batu Payung Tawau Isnin lalu. Ia susulan penahanan seorang lelaki tempatan berumur 49 tahun yang dikesan memandu kenderaan pacuan empat roda dalam keadaan mencurigakan di kawasan berkenaan kira-kira 7.30 malam. Dalam sidang media di Tawau, Pesuruh Jaya Polis Sabah Datuk Idris Abdullah berkata pemeriksaan awal dalam kenderaan suspek menemukan 12 bagasi berisi 290 bungkusan berwarna hijau bertulis Guan Yin Wang mengandungi syabu. Dadah yang dirampas ini masih dalam siasatan kita lah. Ya. Mada adakah dadah ini untuk digunakan untuk penggunaan tempatan atau untuk dibawa di negara jiran? Ya? Tambah Datuk Idris, polis juga turut merampas kenderaan, wang tunai dan buku akaun milik suspek. Jumlah keseluruhan rampasan bernilai 11.66 juta ringgit. Kes disiasat di bawah Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952 dan jika sabit kesalahan, boleh dihukum mati mandatori. Dua beradik George Laim Jusid dan Jane Jusid mengimbau kenangan menyaksikan hari bersejarah pengisytiharan Malaysia pada 16 September 1963. Mereka berbangga apabila buat pertama kalinya bendera Malaysia atau kini Jalur Gemilang berkibar megah. Lebih membanggakan, individu yang menaikkan bendera keramat berkenaan disaksikan pembesar negara dan negeri serta ribuan rakyat di Padang Merdeka ketika itu adalah bapa mereka mendiang Sarjan Jusid Rantai. Ikuti kisah mendiang Sarjan Jusid Rantai bersama wartawan Dulis Simon. Hari ini kru RTM amat bertuah kerana akan membawakan anda cerita seorang tokoh negara yang pertama menaikkan bendera Malaysia di Sabah pada 16 September 1963 iaitu mendiang Sarjan Jusid Rantai. Dilahirkan pada 3 Februari 1930 di Kampung Pamuntarian Nabawan. Penglibatan anak watan ini dalam sejarah penubuhan Malaysia 16 September 1963 tetap segar dalam ingatan 15 anak mendiang. Malah kebanggaan itu turut dirasai lebih 80 cucu dan 10 cicit. Saya menemui dua anak mendiang George Laim Jusid dan Jane Rimimi Jusid. Walaupun ketika itu George dan Jane hanya berumur 11 dan 10 tahun, semangat Malaysia bersemarak menusuk ke jiwa mereka kekal ke hari ini. Ketika itu, mereka menyertai kumpulan sekolah rendah Stella Maris datang berbaris bagi memeriahkan upacara pengisytiharan Malaysia. Amat gembira kerana telah menyaksikan sendiri mendiang beliau kami menaikkan bendera Malaysia di Padang Bendaran Kota Kinabalu. Saya juga adalah di antara yang berbaris di depan semua sekolah-sekolah di Kota Kinabalu pada masa itu kan kena datang pergi kibar-kibar bendera kena kasih. Jadi kami ada satu pada sanalah, jadi bangga jugalah bapa-bapa yang berdiri di sana.
Mendiang Jusit berumur 33 tahun ketika terpilih menaikkan bendera pada pagi 16 September 1963. Beliau adalah antara 100 anggota polis di senarai pendek untuk melakukan tugasan tersebut. Walaupun teruja melihat mendiang bapa mereka menaikkan bendera dengan disaksikan ribuan orang di Padang Merdeka, mereka tetap bimbang berikutan kabar angin berlaku kekacauan sempena Majlis Pengisytiharan Malaysia. Kerana ada ura-ura ya daripada pihak risikan polis bahawa ancaman pertama mereka adalah yang menaikkan bendera, yaitu beliau kami. Jadi keselamatan kami juga sangat-sangat takut. Tapi mama saya bilang, jangan kamu terlampau senang hati. Pasal yang ini bukan tahu apa-apa. Dia bilang pasal musim konfrontasi Indonesia itu pada masa itu kan. Jadi dia bilang, bapak kau pada masa nanti dia akan kasih naik bendera, kasih turun bendera, boleh kena timbak. Selepas bersara pada tahun 1976, mendiang Jusit kembali ke kampung halaman di Sub dan membina kehidupan baharu di kampung susulan dan meninggal dunia pada 11 Januari 2010. Kebanggaan anak dan cucu mendiang Jusit tidak pernah pudar, malah peristiwa itu diingati setiap tahun menerusi upacara menaikkan bendera di kampung susulan. Tradisi itu yang dimulakan sejak tahun 1978 juga adalah acara mereka meluahkan rasa cinta kepada negeri dan negara. Keluarga Jusit akan sentiasa mengingati hari bersejarah ini dengan mengadakan upacara menaikkan bendera dan memberi penghormatan pada jalur gemilang kita setiap tahun. Saya sangat bangga mempunyai nenek, yaitu orang pertama yang menaikkan bendera Malaysia. Saya juga merasa seronok karena dia menjadi idola kepada kami semua. Hari ini perasaan bangga keluarga mendiang Jusit terhadap tugas diamanakan terus menebal dan terus dikenang serta diwariskan kepada generasi baharu agar terus kekal menjadi kebanggaan. Malaysia prihatin, demi negara, Dulis Simon, Berita RTM. Saya Wakil Tali Ketua Masyarakat Cina mengucapkan Hari Malaysia kepada semua warga Malaysia di seluruh Kipapa. Dan mengucapkan semua yang penting, kita mesti mau vaksin semua supaya sihat dan lindungi dari COVID. Okay, selamat Hari Malaysia kepada rakyat Malaysia yang di mana juga berada. Harapan kami supaya Anda divaksin baru kita merdeka. Merdeka, merdeka, merdeka. Saya mewakili Sawit Kinabalu mengucapkan selamat Hari Merdeka dan selamat Hari Malaysia. Lindungi diri, lindungi semua. Ambil vaksin, cegah COVID-19. Baik, sekian berita pagi Sabah. 6 hari lagi kita akan menyambut Hari Malaysia. Bersama-sama kibarkan jalur gemilang, hashtag Malaysia Prihatin, hashtag Demi Negara, hashtag Menang Bersama. Saya Mazrona Kalinggalan, Assalamualaikum dan salam hormat.